Ya. Okey, semalam kita belajar tentang apa? Siapa ingat? Tentang apa semalam kita belajar? Ada berapa? Lima. Rukun Islam yang pertama apa? Rukun Islam yang pertama apa? Mengucap. Mengucap apa, Dik? Mengucap itu bukan syahadah. Handal. Yang kedua solat. Mana yang ketiga? Puasa. Yang keempat, pandai apa dia, Maisara? Okey, yang kelima, last kali, dah bayar zakat apa? Menunaikan haji. Apa dia, Akib? Pandai, Akib. Apa tadi? Good. How many rukun Islam? How? Five. No. How many? One, two, three, four, five. How many? Five. Rukun is? Lam. Yang pertama apa? Satu. No. Mengucap? Dua. Kalimah? Kalimah. Syahadat? Syahadat. Okay. Macam mana mengucap? Ashadu Allah. Ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasul. Oh, pandai. Okay, number 2 apa? Solat. 5 5 waktu. Subuh. Zuhur. Asar. Maghrib. Isya. Pandai. Okey. Rukun Islam yang ketiga, berpuasa. Pandai. Okey. Rukun Islam yang keempat, mengeluarkan
mengeluarkan, mengeluarkan, kan? Zakat. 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 Pandai. Okay. Number five, last. Menunaikan. Menunaikan. Haji. Haji. Pandailah Syakir, good boy.